parabihin na ko dili. Kita parabihin na ko dili. Aya. Ito green. Green po kuri na ma. Heuzia ko kuri hane? Heuzia. Everyone, hello. How can I help you, brother? I'm scared. To start the video. Who's scared? Who's laughing? Acting by Sunny.
Oh, samsung. Lupa. Sakira. Seno ho hedu heu jap ko hedu puni hoi. Puni hoi. Kera sa berde. Hedu puni hoi. Puni. Bye do koi shi. Ha ha. Puni hoi. Puni bukuri puni. Heu jap bukuri. Hedu lalde duta hamai asil neke koi dhakha asil le. To yate tini ta pai gose. Saya jenis bulbuli. Nama ama ya Fuski. Bohi bohi asa ya pak. Hello. Saya asa. Longa hingi mas. Longa hingi mas apa? Ama nak iman tu mandu de. Saya kau ni pukul tu. Hari tu dah tu. Hari tu dah hari tu papa tu de. Mana? Hari tu de. Hari tu he long kau selesai de. Kalau kau sekitar sana, kita dah agaknya hisis le. Eba, tapi dia nak kan kau yang ah, hari ini masuk lale. Ni. Kita boleh sana. Belak masuk kue na. Tak eh. Itu sahaja hari ini mas. Ini. Ini. Hello, hari ini mas. Tapi saya. Mas, ada yang hari ini jauh. Dah kah dia. Dah kah. Heitu. Sabar ini mai dah sampai. Itu kira? Longa hingi mas. Longa hingi. Cinta, cinta, aku pasta, uba. Apa yang saya dia? Eta, kita, cinta, cinta. Abul besa, puskisa. Waktu dah mama tinggal he, ama kau lelaki. Puski mana? Udah selalu cari tak kerja. Pasok ni nak kerja ni? Naga naga lagi satu mak. Okey, kat sini bila nak lagi pade? Tak ada kabel jangan nai. Mama puski menu chuli kati se. Sam muka nak kah dia? Ah, bos ni lagi se. Duita. Puski puski puski. Esa puski akan kah doi saya suli kini. Aau, suli kini doi ya sa. Kini kiki kau cermi. Guta ya sa. Sam muka. Final look tu sabar kau dia. Okay. Baik, kita kati se. Mau akini kati lu? Oh, tenang kena kati bi. Iman, iman upur step nu koi bi. Step ni cara mana? Alat tolok, ih tolok ini kacau lagi. Zamini mau beli kat sini. Oh, langsung dah. Kiman kan Allah. Habo, eh sini dah kau bayar dia. Kiman kan mana kat sini? Oh, habo. Kiman kan? Eh, suli kini dah fokus ki. Suli kini.
কি অফ কৰি দিয়া